Bagi penggemar laksa pula, daerah Balik Pulau adalah tempatnya. Laksa Janggus Kak Timah terbahagi kepada tiga lot ruangan hidangan wajib, iaitu ruangan laksa, air batu campur ABC dan pisang goreng panas dan ubi goreng panas. Harga semangkuk laksa special ialah RM3, manakala laksa biasa cuma RM2.50 sahaja. Datang all the way daripada Kota Baru, Kelantan, semata-mata nak merasa laksa kat sini. Orang cakap sini laksa memang best. Member-member kat Penang apa semua memang sagas makan laksa kat sini. Ni dah kali keempat dah makan kat sini, semata-mata nak rasa benda ni. Okey, kepada anda yang di luar sana yang dah sampai kat Pulau Pinang ni, especially dekat area Balik Pulau ni, kat sinilah korang akan jumpa laksa yang paling sedap. Dia punya pedas tu, punya masam tu memang ada dalam, memang rasa dalam lidah tu. Tak jumpa kat tempat lain. Memang kena rasa.